susulan bot membawa pendatang asing tanpa izin parti, karam di kedudukan 0.3 barat daya Pontian Besar Johor. 6 daripada 7 yang hilang sebelum ini ditemukan lemas di kedudukan 3.5 batu nautika dari lokasi kejadian. Manakala seorang wanita ditemukan selamat bagaimanapun dalam keadaan kritikal. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Johor, Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, wanita berkenaan telah dikejarkan ke Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Hasil siasatan, kesemua parti berumur 23 hingga 35 tahun menaiki bot gentian dari Pulau Jaloh, Batam, Indonesia dipercayai menuju ke api-api Pontian malam tadi. Pagi tadi, bot nelayan berjaya menyelamatkan 6 daripada mereka, manakala 7 dilaporkan hilang sebelum operasi cari lamat diaktifkan. Hidup telah pun diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut, dan mangsa-mangsa yang lain telah pun dibawa ke hospital lah. Siasatan awal mendapati bot dinaiki 13 penumpang itu dipukul ombak kuat dan karam kira-kira 11 malam semalam. Ada inilah, ada pelampung lah, macam botol lah, dari. Ya, sampai yang dijumpai pada petang ini lah. Dua tekong lelaki berumur 30-an ditahan dan akan direman pagi esok.